Time-time badan tak sihat ni sedap kalau dapat makan sup simple-simple macam ni. Jom kita buat sup ala PAMA. Kan simple, korang just chop bawang putih dalam 10 ke 11 biji. Lepas tu korang tumis dengan minyak bijai. Bila dah naik bau, korang masukkan air. Lepas tu korang masukkan 1 cube pati ayam. Ha, bahan utama dia mesti ada lada putih. Nah, memang recommend korang guna band prawadah sebab lada putih dia tidak menyengat tekak tau. Lepas tu korang tutup dan biarkan dia mendidih. Lepas dah mendidih, bolehlah korang nak masukkan bahan-bahan apa untuk korang punya sup. Macam Duna, Duna akan letak telur sebab itu je ada dekat rumah. Lepas tu Duna masukkan sedikit pak choy. Kalau korang nak letak fish cake ke, fish ball ke, nak letak isi ayam lagi sedap. Lepas tu korang masak sehingga dia mendidih. Dah mendidih tu, korang boleh tutup api dan letakkan daun sup dan daun bawang. Lepas tu korang makan sup tadi tu dengan bihun ke, dengan kuih tiaw ke. Duna pilih makan dengan pan mee. Letak sedikit chili oil. Okay, selamat mencuba. Bye.